Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sebelum saya memulakan pembelajaran hari ini, saya kenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Harith Mohd Fadela bin Awang Jaya. Saya mengajar di SMK Datuk Lokman yang terletak di Kuala Lumpur sejak tahun 2017. Apa khabar murid-murid sekalian? Cikgu harap anda semua dalam keadaan yang sehat dan bersedia untuk mengikuti Geografi KSSM Tingkatan 2. Baiklah, sebelum cikgu memulakan sesi hari ini, cikgu harap murid-murid semua sudah pun bersedia dengan buku teks geografi tingkatan 2, buku catatan dan alat tulis yang anda perlukan. Baiklah, adakah anda bersedia? Jom kita mulakan sekarang. Adakah anda bersetuju yang image-image ini merupakan faktor kepada berlakunya pemanasan global? Jika kita perhatikan, ada dari image-image ini hampir setiap hari kita lihat. Betul kan? Cikgu berharap selepas habis pembelajaran ini, kita lebih peka terhadap aktiviti yang kita lakukan setiap hari. Baiklah murid-murid, hari ini tajuk pelajaran kita ialah pemanasan global. Murid-murid sekalian, sebelum cikgu teruskan, marilah kita lihat dahulu objektif pembelajaran hari ini. Saya berharap di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat pertama, menyatakan konsep pemanasan global. Kedua, memberi contoh faktor-faktor yang menyebabkan pemanasan global. Ketiga, menghuraikan aktiviti manusia dan faktor semula jadi yang menyebabkan pemanasan global. Keempat, menilai kesan pemanasan global. Dan yang terakhir sekali, membahaskan langkah-langkah mengurangkan pemanasan global. Bagi memudahkan murid-murid untuk membuat rujukan, murid-murid bolehlah merujuk kepada bab 9 dalam buku teks Geografi KSSM Tingkatan 2 dari muka surat 136 sehingga 145. Murid-murid, sebelum kita pergi kepada maksud pemanasan global, alangkah eloknya kita memahami maksud global itu terlebih dahulu. Global membawa erti meliputi, mempengaruhi atau mengenai seluruh dunia. Oleh yang demikian, pemanasan global ialah peningkatan suhu atmosfera bumi secara berterusan akibat daripada kesan rumah hijau yang melibatkan pertambahan gas seperti karbon dioksida, klorofluorokarbon dan bahan-bahan pencemar lain. Secara ringkasnya, dapat dikatakan yang pemanasan global ini ialah keadaan di mana suhu bumi meningkat di seluruh dunia. Murid-murid, adakah anda masih mengingati isi pelajaran dalam bab 4? Sebenarnya, anda telah pun mempelajari apa itu kesan rumah hijau. Jom kita imbas kembali. Murid-murid, sila perhatikan imej tersebut. Kesan rumah hijau menyebabkan peningkatan suhu bumi akibat daripada
banyak haba yang terperangkap di dalam atmosfera. Jika murid-murid lihat imej tersebut, sebahagian haba terperangkap oleh gas rumah hijau. Ha, ini yang menyebabkan bumi kita semakin panas. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu meneruskan pelajaran, cikgu ingin bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan pemanasan global? Ya, betul tu. Pemanasan global ialah keadaan di mana suhu bumi meningkat di seluruh dunia akibat daripada pertambahan gas seperti karbon dioksida. Tahniah, nampaknya murid-murid memberikan tumpuan yang baik. Murid-murid, mengapakah pemanasan global ini berlaku? Terdapat beberapa faktor-faktor yang menyebabkan pemanasan global ini berlaku. Faktor-faktor tersebut boleh dibahagikan kepada dua, iaitu aktiviti manusia dan juga semula jadi. Baiklah murid-murid, mari kita bincangkan faktor aktiviti manusia. Aktiviti manusia seperti pertanian yang menggunakan racun serangga dan baja kimia secara berlebihan akan membebaskan gas-gas seperti metana dan nitrus oksida. Selain daripada itu, penggunaan bahan api fosil dalam kenderaan bermotor dan aktiviti perindustrian meningkatkan lagi pembebasan gas rumah hijau seperti karbon dioksida dan karbon monoksida. Murid-murid, aktiviti penyahutanan menyebabkan kekurangan tumbuhan yang boleh digunakan untuk mengimbangi kadar karbon dioksida di udara, juga merupakan faktor pemanasan global. Tahukah murid-murid apa yang dimaksudkan dengan penyahutanan? Ya, betul tu. Penyahutanan ialah pemusnahan hutan secara kekal. Murid-murid, sila lihat imej tersebut. Pernahkah anda melihat kejadian tersebut? Ya, betul. Imej tersebut merupakan aktiviti pembakaran terbuka. Untuk pengetahuan murid-murid, aktiviti manusia seperti pembakaran terbuka ini merupakan salah satu faktor berlakunya pemanasan global. Hal ini kerana pembakaran terbuka akan menambahkan lagi pembebasan gas karbon dioksida di atmosfera. Murid-murid, sebelum kita ke pelajaran seterusnya, cikgu ingin bertanya, bolehkah murid-murid senaraikan empat faktor aktiviti manusia yang dibincangkan sebentar tadi? Ya, betul. Aktiviti pertanian yang menggunakan racun serangga dan bahan kimia, penyahutanan, pembebasan asap daripada kenderaan bermotor dan aktiviti perindustrian dan juga pembakaran terbuka. Tahniah murid-murid. Baiklah murid-murid. Sekarang, mari kita bincangkan faktor semula jadi pula. Terdapat tiga faktor semula jadi yang menyebabkan berlakunya pemanasan global. Yang pertama ialah letusan gunung berapi. Letusan gunung berapi mengeluarkan banyak asap dan debu yang mencemarkan atmosfera.
Selain itu, letusan gunung berapi juga membebaskan gas seperti karbon dioksida, karbon monoksida, dan sulfur dioksida. Seterusnya, penerimaan pancaran matahari yang berlebihan juga menjadi faktor berlakunya pemanasan global. Gas-gas pencemar yang terbebas daripada kebakaran hutan secara semula jadi seperti karbon dioksida akan menyumbang kepada berlakunya fenomena pemanasan global. Baiklah murid-murid, kita telah pun mempelajari faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya pemanasan global. Murid-murid, sila perhatikan imej tersebut. Apakah yang anda faham tentang imej tersebut? Ya, betul. Imej tersebut menggambarkan kesan-kesan pemanasan global. Terima kasih, murid-murid, kerana masih memberikan tumpuan kepada cikgu. Jom kita bincangkan kesan pemanasan global. Kesan yang pertama ialah peningkatan aras laut. Murid-murid, apakah punca peningkatan aras laut ini? Ya, betul tu. Peningkatan aras laut ini disebabkan oleh peningkatan suhu air laut yang kemudiannya menyebabkan pencairan ais di kutub. Perkara ini membawa banyak kesan, antaranya ialah banjir besar dan hakisan, menenggelamkan kawasan daratan, memusnahkan harta benda dan nyawa, juga boleh menjejaskan sumber bekalan makanan dan air bersih. Kesan yang kedua ialah kemerosotan sumber makanan. Apakah punca berlakunya kemerosotan sumber makanan ini? Puncanya ialah keadaan panas yang melampau menyebabkan tanah menjadi tandus dan tidak sesuai untuk aktiviti pertanian. Selain daripada itu, peningkatan suhu air laut mengganggu ekosistem marin, menyebabkan makanan laut seperti ikan, udang, ketam dan lain-lain boleh terjejas. Dan terakhir sekali ialah banjir yang berlaku akibat pemanasan global boleh memusnahkan kawasan pertanian. Kesemua ini akan menyebabkan berlakunya kemerosotan sumber makanan yang akhirnya dapat mengancam sumber makanan dunia. Murid-murid, pemanasan global juga menyebabkan gangguan cuaca berlaku. Pemanasan global boleh mengakibatkan banjir, ribut, ombak besar dan juga taufan. Seterusnya, taburan hujan juga menjadi tidak menentu. Ada kawasan yang mengalami kemarau yang teruk yang akhirnya membawa kepada kepupusan flora dan fauna. Peningkatan suhu ini boleh mengakibatkan jerebu mudah terbentuk akibat daripada udara yang menjadi kering. Murid-murid, pemanasan global juga memberikan masalah kesehatan kepada manusia. Pemanasan global dapat meningkatkan risiko pelbagai penyakit yang berkaitan dengan haba seperti katarak,
dan kanser kulit. Murid-murid, selain daripada itu, gelombang haba berisiko boleh menyebabkan strok haba dan dehidrasi, seterusnya boleh menyebabkan kehilangan nyawa berlaku. Murid-murid, adakah anda dapat mengingat keempat-empat kesan pemanasan global yang kita bincangkan sebentar tadi? Syabas, nampaknya anda memang memberikan perhatian. Baiklah, mari kita ke topik yang terakhir, iaitu langkah-langkah mengurangkan kesan pemanasan global. Murid-murid, sila lihat imej tersebut. Apakah yang anda dapat katakan tentang imej yang dipaparkan? Ya, betul. Itu ialah imej berkenaan dengan gitar semula. Baiklah, langkah pertama untuk mengurangkan kesan pemanasan global ialah dengan mengamalkan amalan 5R. Murid-murid, adakah anda tahu apa itu 5R? 5R ialah Rethink, Repair, Reuse, Reduce dan Recycle. Kita boleh mengamalkan amalan 5R ini dengan cara menanam pokok, berkongsi kenderaan dan gitar semula. Selain daripada amalan 5R, kita juga boleh menggunakan tenaga mesra alam seperti tenaga suria untuk menggantikan bahan api fosil. Murid-murid, disebabkan pemanasan global ini melibatkan seluruh dunia, maka negara-negara di dunia perlu mengamalkan kerjasama serantau bagi mengurangkan pembebasan gas rumah hijau. Sebagai contohnya, Protokol Kyoto pada tahun 1997 telah ditandatangani dan dipersetujui oleh 141 buah negara dalam usaha menangani masalah perubahan suhu global. Langkah yang seterusnya ialah penguatkuasaan undang-undang. Terdapat beberapa undang-undang yang digubal untuk menjaga alam sekitar daripada terganggu. Sebagai contohnya ialah Akta Perhutanan Negara 1984 dan Akta Kualiti Alam Sekeliling Pindaan 2012. Yang terakhir ialah melalui pendidikan alam sekitar. Pendidikan alam sekitar ini boleh diserap di peringkat sekolah dan komuniti, sebagai contohnya mata pelajaran geografi. Baiklah murid-murid semua, sebelum cikgu memberikan beberapa tips yang boleh kita lakukan untuk mengurangkan pemanasan global, cikgu ingin bertanya, bolehkah murid-murid menyebutkan salah satu langkah untuk mengurangkan kesan pemanasan global? Betul, tahniah murid-murid semua. Terdapat 6 tips yang boleh kita amalkan untuk membantu mengurangkan pemanasan global. 6 tips tersebut ialah mengamalkan amalan 5R, menanam pokok di sekitar rumah, menggunakan barangan elektrik jimat tenaga,
menggunakan pengangkutan awam, menanggalkan plug daripada soket apabila tidak digunakan, dan meminimumkan penggunaan penyaman udara. Baiklah, murid-murid. Kita sudah pun menghampiri penghujung sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sebelum itu, cikgu ingin menguji pemahaman murid-murid terhadap topik yang dipelajari pada hari ini. Apakah fenomena yang menyebabkan berlakunya pemanasan global? Tepat sekali. Fenomena yang menyebabkan berlakunya pemanasan global ialah kesan rumah hijau. Nyatakan faktor aktiviti manusia yang menyebabkan berlakunya pemanasan global. Bagus, murid-murid. Faktor-faktor aktiviti manusia ialah seperti aktiviti pertanian yang menggunakan racun serangga dan baja kimia, penyahutanan, pembebasan asap kenderaan dan aktiviti perindustrian, dan juga pembakaran terbuka. Terangkan kesan pemanasan global tersebut. Hebat, anak-anak murid cikgu. Peningkatan aras laut berlaku disebabkan pencairan ais di kutub yang akan membawa kesan seperti banjir besar. Tahniah, murid-murid. Soalan seterusnya. Pada pendapat anda, bagaimanakah cara untuk anda membantu mengurangkan kesan pemanasan global? Tepat sekali jawapan murid-murid. Salah satu cara untuk membantu mengurangkan kesan pemanasan global adalah dengan mengamalkan amalan 5R seperti menanam pokok, amalan kitar semula dan menggunakan pengangkutan awam. Baiklah, murid-murid. Cikgu berharap anda dapat menjawab semua soalan tadi dengan betul dan lengkap. Murid-murid, mari kita imbas kembali pelajaran hari ini. Pada hari ini, murid-murid telah memahami konsep pemanasan global. Seterusnya, murid-murid telah didedahkan kepada faktor dan kesan pemanasan global. Dan akhir sekali, murid-murid telah mempelajari langkah-langkah untuk mengurangkan kesan pemanasan global. Baiklah, murid-murid. Cikgu harap pelajaran hari ini bukan saja memberi ilmu tetapi juga kesedaran tentang kelestarian alam sekitar. Jadi, adakah anda bersedia untuk memberikan sumbangan anda dalam menjaga persekitaran anda? Baiklah, murid-murid. Kita sudah pun sampai ke akhir rancangan untuk hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi dalam rancangan yang akan datang. Terimalah salam sayang dari cikgu dan jangan lupa #kitajagakita. Bye.